Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulakan kelas kita pada pagi ini dengan membaca Umul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Al-Jamidin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami dan kasihlah mereka sebagaimana mereka mengampuni. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami kejayaan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang-orang yang bersyukur. Karena adina fi dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah, azab an-nar. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT. Pada hari ini, kita masuk minggu yang ke-10. Minggu yang ke-11. Untuk kita meneruskan kelas kita, masih lagi dengan tajuk Consolidated Statement of Financial Position. Jadi pada hari ini kita akan kongsikan tajuk yang terakhir untuk Consolidated Statement of Financial Position, iaitu Bonus Issue. Okey, itu Bonus Issue. Jadi Bonus Issue ni adalah bahagian yang terakhir lah daripada tajuk kita untuk Consolidated Statement of Financial Position. Kemudian kita akan masuk Consolidated Statement of Profit or Loss. Okey, so Bonus Issued by Subsidiary. Anybody remember what is bonus? Ya, yeah. Ada siapa yang boleh ingat apakah dia bonus? Bonus is basically apa dia? Free share, ya, yeah, free share issued by the company. Okay, but to get the free share, okay, we must first become a shareholder of the company. Itu syarat dia. Kita tak akan dapat bonus share kalau kita bukan shareholder. Okay, jadi bonus share ni. Okay, bonus share adalah satu daripada tajuk yang ada dalam Consolidated Statement of Financial Position. Dan ada dua isu kat sini. Isu yang pertama adalah bonus issued out of pre-acquisition reserve. Ya, yeah? Bonus issued out of pre-acquisition reserve. Dan isu yang kedua adalah bonus issued out of post-acquisition reserve. Agak berbeza kat sini. Okay, so kita pergi dulu kepada issue of bonus out of pre-acquisition reserve. Kita tengok textbook, ya. Yeah. Kita tengok textbook muka surat 413. Dan juga kita boleh tengoklah illustration 7 in the same page. Okay, bonus issue made out of pre-acquisition reserve. Bonus issue only a book entry. No involvement of cash flow. Jadi bonus issue ni hanyalah merupakan debit kredit saja, tidak melibatkan duit. Ya, tidak melibatkan duit. In S book, there will be an increase in number of shares of S held by H. However, from consolidated account, there will be an increase in share S, in increase in share of S, and the reduction in pre-acquisition pre-acquisition reserve. Jadi maknanya kalau kita menggunakan pre-acquisition reserve, for example kita gunakan profit, kan, profit on the date of acquisition tu, katakan kita ada 100,000 profit, kemudian dia declare bonus sebanyak 50,000, maka pre-acquisition profit kita akan berkurangan sebanyak 50,000 disebabkan oleh issue of bonus share. Yeah. Jadi kita tengok terus kepada illustration 7. Siapa ada buku boleh refer dekat buku. Siapa yang tak ada boleh tengok kat sini. On 1 January 19, H acquired 80,000 of 100,000. Maknanya 80% of shares of S for 170,000. Retained profit of S as at that date was 110,000. Profit after tax during the year was 80,000. Thus, the retained profit of S at 31 December was 190,000. Okay, jadi maknanya profit brought down ataupun profit on the date of acquisition was
110,000. Kemudian profit for the year 80,000. Jadikan retained profit carry down sebanyak 190,000. Kemudian apa yang berlaku? On 31st December 19, S declared a bonus issue of 1 for every 4 shares at RM1. It is assumed that the bonus issue has been made out of pre-acquisition retained profit. It is assumed that the bonus issue has been made out of pre-acquisition retained profit. Jadi maknanya sekarang ni, di issue bonus pada 31 hari bulan 12, 2019. Tapi reserve yang digunakan adalah pre-acquisition retained profit. Jadi berapa banyak bonus issue yang dia akan keluarkan? Berapa banyak bonus issue yang dia akan keluarkan? Dia akan keluarkan sebanyak satu untuk setiap empat. Satu untuk setiap empat saham. Jadi total bonus issue adalah 100,000 times 1 divided by 4 equal to 25,000. So 25,000 kali dengan RM1 adalah RM25,000. Okey. Daripada bonus issue sebanyak RM25,000, untuk ash berapa? Untuk ash RM20,000, untuk NCI RM5,000. Jadi sekarang ni original share of ash 80 campur dengan bonus issue 20 sama dengan 100,000, manakala NCI original 20 campur dengan bonus issue 5,000 sama dengan 25,000. Jadi total saham sebanyak 125,000 adalah total saham untuk ya H sebanyak 125,000 dan untuk NCI sebanyak 25,000. In term of percentage, after bonus issue, the control interest of H is still the same. Still the same, masih lagi 80%, iaitu 100,000 bagi dengan 125,000. Ya. 100,000 bagi dengan 125,000. Tidak ada apa-apa perubahan dari segi percentage. As bonus issue out of pre-acquisition retained profit, the retained profit on 1st January 19 will be reduced by 25,000 and the balance of pre-acquisition retained profit is only 85,000. Jadi kita ada 110,000. Bila kita dah gunakan 25,000 untuk issue bonus, bakinya adalah tinggal 85,000. So, the BI, the bonus issue issued out of pre-acquisition reserve will not affect the amount of goodwill as there was a transfer within acquisition. Apa yang berlaku? Macam mana kita nak kira? Kita nak kira goodwill eh. Jadi, okay, kita nak kira goodwill macam biasa. Before the bonus issue, the goodwill will be consideration transferred 170,000. Okay. Then fair value of net asset, ordinary share 100,000. Retained profit 110,000. Okay. Total fair value of net asset 210,000. NCI 20% kali dengan 210,000 dapatlah 42,000. Total fair value of investment 170 plus 42 equal to 212. Compare dengan fair value of net asset 210. Yeah, 210. Goodwill dapat 2,000. Yeah, goodwill dapat 2,000. Itu sebelum ada bonus issue. Yeah. Okay. Apabila kita ada bonus issue, berapakah kita punya goodwill? Adakah goodwill akan berubah ataupun goodwill sama saja? Jawapan dia, goodwill tidak akan berubah walaupun ada bonus. Yeah, goodwill tidak akan berubah. So, macam mana kita nak calculate goodwill? Sekiranya ada kat situ, sekiranya ada kat situ bonus. Okay, jadi macam mana kita nak calculate? Consideration transferred 170,000. Okay, kemudian fair value of net asset sekarang ni, ordinary share capital telah bertambah sebanyak 25,000, kan? Daripada 100,000 yang asal tambah dengan bonus 25,000 sama dengan 125,000. Tetapi, tetapi retained profit pula telah berkurangan sebanyak 25,000. Sebab apa berkurang? Sebab kita telah gunakan retained profit tadi untuk bonus issue. Jadi retained profit sebanyak 85,000. 125 plus 85 equal to 210. Jadi
Tuhan, masih kekal lagi dengan 210. Ya, 210. So, 210 kali dengan 20%, masih lagi dapat 42,000. So, goodwill kita kekal 2,000. Okay, goodwill kekal 2,000. Ini maknanya tidak ada apa-apa perubahan dari segi goodwill. Sekiranya bonus issue tadi dikeluarkan daripada pre-acquisition profit ataupun pre-acquisition reserve. Okay. Manakala isu yang kedua, apabila goodwill tadi, apabila bonus issue, kita bayar dengan menggunakan post-acquisition reserve. Ya, kita bayar dengan menggunakan post-acquisition reserve. Jadi, untuk yang ni kita akan tengok illustration 8 untuk surat pasal 4. Okay. Dan juga example muka surat 415. Okey. Bonus issue made out of post acquisition reserve. Yeah, bonus issue is issued after acquired by Ash and will utilize the amount of reserve that is increased after acquisition. Jadi maknanya kita hanya menggunakan post acquisition reserve lah, reserve yang kita peroleh selepas tarikh acquisition. Katakan tarikh acquisition pada 1 Januari 2021. Yeah. Kemudian kita declare bonus pada tahun tersebut, iaitu 31 Disember 2021. So kita akan menggunakan profit untuk tahun semasa. Bukan kita gunakan profit pre-acquisition profit. Jadi macam mana prosesnya? In consolidated account, the effect of bonus issue is that part of reserve is now can be utilized. Ataupun istilah lain yang kita boleh gunakan adalah freeze. Ya, yeah, freeze as cash dividend. Jadi sebahagian daripada profit kita tak boleh gunakan lagi sebab kita dah declare bonus. Dah kena bekukan profit tadi. The amount of goodwill remains the same. You have to provide for capital reserve based on the percentage of controlling interest of Ash from the portion of post reserve utilized for bonus issue. Nah, jadi untuk menggantikan berapa banyak jumlah profit yang kita telah gunakan untuk kita bayar bonus tadi, kita akan menggantikan dia dengan satu akaun lain yang kita panggil capital reserve. Tapi capital reserve ni dia tak akan ambil full bonus issue lah. Macam tadi kan, bonus banyak 25 tu, dia tak akan ambil lah 25. Illustration 8 eh. In illustration 8, on 1st January 19, S incorporated with 100,000 ordinary share. On the same day, S acquired 75% of the ordinary share. Nah, macam mana kita tahu 75%? 75,000 bagi dengan 100,000. Berapa harga dia bayar? Dia bayar sebanyak 80,000. On 31st December 19, the retained profit of S was 60,000 and S declared a bonus issue on of one ordinary share for every 5 shares. The bonus issue is at RM1. Okay, jadi apa yang berlaku kat sini? Ya, yeah, dia ada 100,000 saham, kemudian dia declare saham, ya, yeah, bonus sebanyak 1 untuk setiap 5. Jadi 100,000 bagi dengan 5 kali 1. Ya, 100,000 bagi 5 kali 1. Berapa tu? Ya, 100 bagi 5 sama dengan 20. Jadi 20,000 saja sahamnya dia keluarkan untuk bonus issue. Okey. Jadi pada harga RM1. Jadi nilai dia RM20,000 lah, ya. SS acquired S on incorporation date. All retained profit of S on 31st December 19 would be post-acquisition profit. Jadi on the date of acquisition, dia tak ada profit sebab dia baru tubuhkan. S controlling interest is 75% and NCI is 25%. Jadi
total bonus issue is 20,000. Jadi daripada 20,000 tadi, berapa banyak untuk parent dan berapa banyak untuk NCI? Jawapannya adalah untuk parent sebanyak 15,000 untuk parent. Ya, untuk parent 15,000, untuk NCI sebanyak 5,000. So, total ordinary share of the parent sekarang ni adalah 15 campur 75 sama dengan 90. Manakala untuk NCI, 5 campur 25 sama dengan 30. After the bonus issue, the control interest of H is still the same, that is 75%. Walaupun jumlah saham telah meningkat, tetapi percentage masih lagi kekal, iaitu ya, 90,000 bagi dengan 120,000. As the bonus issue utilize the post-acquisition retain profit, bonus issue of 20,000 will utilize the post-acquisition retain profit. And that amount, 20,000 tu dah tak boleh nak diagihkan lagi dah. And the balance retain profit of 40,000, iaitu 60,000 tolak 20,000 available for distribution. This reduction need to be reflected in the consolidated statement of financial position. You have to provide for capital reserve based on the percentage of controlling interest of H from the portion of post retained profit utilized for bonus issue, that is 15,000. Jadi dapat 15,000, 20,000 times 75% and should be recorded as capital reserve. So now, you have to show the calculation of goodwill before bonus issue and after bonus issue. Sebelum bonus dan lepas bonus. Berapa sebelum bonus dan berapa selepas bonus? Adakah berubah? Dia tidak akan berubah. Ya. Dia tidak akan berubahlah dari segi goodwill tu, tidak akan berubah ya. Okey. Sebelum bonus, ya, sebelum bonus, consideration transfer 80,000. Okey, kemudian fair value of net asset OSC 100,000. Masa tu tak ada profit lagi. 100,000 kali dengan 25% dapatlah NCI sebanyak 25,000. So 80,000 campur 25,000 sama dengan 105,000. Compare dengan fair value of net asset 100,000, dapatlah goodwill sebanyak 5,000. Okey, goodwill sebanyak 5,000. Itu sebelum bonus issue. Selepas ada bonus, adakah amount tu akan berubah? Ya, adakah amount akan berubah? Selepas ada bonus, ya, selepas ada bonus, consideration transfer 80,000. Okey, fair value of net asset. Fair value of net asset, ordinary share telah bertambah daripada 100 kepada 120. Ya, kepada 120. Retained profit pula on the date of acquisition tetap kosong. Ya, maknanya kita tak ada profit tadi. Jadi, fair value of net asset telah menjadi 120,000. Kali dengan non-controlling interest, 25%, kita dapatlah 30,000. Jadi, 80,000 campur 30,000 sama dengan 110,000. Bandingkan dengan fair value of net asset, 120,000, kita dapat, macamlah kita dapat bargain purchase sebanyak 10,000. Tetapi belum lagi, calculation tak selesai lagi. Ya, calculation kita tak selesai lagi. Jadi walaupun negatif 10,000, kita tulis goodwill juga. Ya, kita tulis goodwill juga. Kemudian kita masukkan dekat bawah tu adalah capital reserve. Apakah dia capital reserve? Capital reserve ni adalah amount yang digunakan untuk menggantikan, ya, untuk menggantikan post acquisition profit yang kita guna untuk issue bonus. Ya, jadi kita issue bonus sebanyak 20,000. Tetapi kenapa kita cuma letakkan di situ 15,000? Sebabnya adalah kita hanya letakkan percentage untuk controlling interest. Jadi controlling interest adalah 75% kali dengan 20,000 sama dengan 15,000. Jadi selepas kita campur balik dengan capital reserve 15,000,
maka goodwill after adjustment balik semula kepada RM5,000. Okey, balik semula kepada RM5,000. Jadi goodwill kita RM5,000, sama ada kita gunakan pre-acquisition profit ataupun post-acquisition profit. Okey, kita nampak kat sini kita punya goodwill tidak akan berubah. Okey. Seterusnya kita lihat satu example. Example 7. Daripada example 7 ni kita tahulah nanti adakah kita menggunakan pre-acquisition reserve ataupun post-acquisition reserve. Okey, kita tengok example 7. Example 7 ni kita ada statement of profit or loss of S&S. Kita dah lama tak tengok consolidated statement ni. Ya. Okey. So non control sebelum sampai kepada non current asset. Non current asset of S 300,000 S 330,000. Investment in S at cost. Yang ni Citi kan? Citi 300,000. Current asset 120,000. Total asset 720,000. Okey. Macam tu pula dengan S 330,000 non current asset dan current asset 100,000. Total asset 130,000. Okey. Next, equity and liabilities, ordinary share of parent 500,000, ordinary share of subsidiary 200,000. Kemudian, kita ada profit. Retain profit 200,000 untuk parent dan 190,000 untuk subsidiary. Dan last sekali adalah liabilities 20,000. Kita lihat additional information. 1 January 17, S acquired 160,000 ordinary share of S when the retained profit of S was 40,000. Jadi acquisition berlaku pada 1 January 17. Acquisition sebanyak 160,000 ordinary share daripada 200,000. Berapa persen tu? 160 daripada 200,000 berapa persen? Syukri, berapa persen? RM160 bagi RM200, berapa persen? 80%, sir. Alhamdulillah. Ada yang menjawab, ya? Okay, 60%. Very good. Okey, yang kedua B. On 31 December 19, S declared a bonus issue of 1 for every 8. 1 daripada setiap 8. Kita tengok ordinary share of subsidiary ni ada 200,000. Dia declare, bagi setiap 8 dia declare 1. Maknanya 200,000 bagi 8 kali 1. Ya. Yeah. This transaction has not been recorded yet. The bonus to add to ringgit. Okey. Jadi bagi tahu dekat saya berapa banyak number of share yang dia nak kena issue sebagai bonus. 200,000 bagi 8 berapa? RM25,000. Lepas tu kita kali dengan RM2. Kita kena kali dengan RM2 sebab harga satu unit adalah RM2. Okay, seterusnya additional information ada lagi tak? Prepare statement of financial position of S and its subsidiary as at 31st December 19. Okay, analysis dia, S controlling interest is 80%, NCI is 20%, total bonus issue is 25,000, betul jawapan awak tadi. Therefore, berapa banyak kita nak agih kepada parent, berapa banyak nak agih kepada NCI? Berapa banyak kepada parent, berapa banyak kepada NCI. Untuk parent, daripada RM25,000 kita kena kali dengan 80%, dapatlah RM20,000. Mana kali NCI, RM25,000 kali dengan 20%, dapatlah RM5,000. Campur dengan ordinary share original yang untuk edge, RM160. Okay. RM160 campur RM20 sama dengan RM180. Mana kali untuk NCI, 40 campur 5 sama dengan 45. Semua sekali ada berapa? Semua sekali ada 200
25. Okey. Jadi sekarang ni H menguasai sebanyak berapa? 160 campur 20. Ya, okay, sebanyak 180 tetapi bagi dengan 225. Okey. Manakala NCI pula 45,000 bagi dengan 225. Jadi percentage masing-masing masih kekal lagi 80% dan 20%. After bonus issue, the control interest of H is still the same, that is 80%. Okay, masih kekal. Bonus issue of 50,000 will utilize the pre-acquisition retained profit of 40,000 and post-acquisition retained profit of 1,000. The portion of post-retained profit utilized for bonus issue which is 8,000. Macam mana dapat 8,000? 10,000 kali dengan 80% recorded as capital reserve. Okay. Jadi dalam keadaan ini, ya, dalam keadaan ini dia nak declare bonus issue sebanyak RM50,000. Tapi dia punya pre-acquisition profit tak cukup. Dia ada RM40,000 saja. Dan RM10,000 dia kena gunakan post-acquisition reserve. Okay. RM10,000 dia kena gunakan post-acquisition reserve. So, macam mana kita nak calculate goodwill? Okay. Jadi calculation of goodwill kali ni kita tak perlulah buat yang sebelum dan selepas. Kita calculate terus saja goodwill. Consideration transferred is RM300,000. Kemudian kita tengok fair value of net asset. Terdiri daripada ordinary share capital RM200,000 campur RM50,000. Dapatlah. RM250,000. Sedangkan retained profit yang ada tadi, RM40,000 kita gunakan semua, tinggal kosong. So, fair value of net asset adalah RM250,000. Kali dengan NCI 20% sama dengan RM50,000. Jadi, fair value of investment RM300,050 sama dengan RM350,000. Compare dengan fair value of net asset RM250,000. Kita akan dapat apa? Kita akan dapat goodwill. Berapa goodwill kita? RM350 tolak RM250. Ya, RM350 tolak RM250, RM100 lah kan? Salah kat sini RM100. RM100,000. Kemudian campur dengan capital reserve. Sebab apa campur capital reserve? Sebab kita gunakan post acquisition profit sebanyak RM10,000. Kan? Kita kena kali dengan percentage of holding tadi 80%. Jadi banyak tanya kita punya goodwill. Goodwill after adjustment adalah RM108,000. RM108,000. Jadi goodwill kita adalah RM108,000 dan bukan RM100,000. Okey, seterusnya kita sambung dengan analysis of financial statement. Jadi bila kita sambung, maknanya kita dah letak sekali kolom group retained profit dan NCI di sebelah kanan tu. So, untuk NCI kita dah dapat tadi RM50,000. Buat terus masuk ke dalam kolom NCI. Manakala untuk item lain di dalam GRP dan juga NCI, ya, kita analyse retained profit of S. Retained profit of S, daripada soalan, retained profit of S RM190,000. Kemudian kita tolak dengan pre-acquisition profit sebanyak RM40,000. Tolak dengan pre-acquisition profit sebanyak RM40,000 dan kita tolak juga dengan post-acquisition profit utilized for the bonus sebanyak RM10,000. Jadi profit of S yang tinggal adalah RM140,000 saja. Daripada RM140,000 kita kena kali dengan 80% untuk dapatkan kongsi
ya, untuk dapatkan share of profit dalam grup iaitu 112 dan untuk NCI iaitu 28. Dan last sekali adalah retained profit of edge. Daripada soalan, retained profit of edge carried down 200,000. So 200,000 termasuk terus dalam kolom group retained profit. Jadi sekarang ni kita nak kena kira berapa banyak retained profit baki pada akhir tahun dan juga NCI baki pada akhir tahun. So bila kita campur-campur, retained profit balance 312 manakala uncontrolling interest 78. Okay. Uncontrolling interest 78. Seterusnya, bila kita boleh buat consolidated statement of financial position kita. Okay. Consolidated statement of financial position iaitu kita ada non current asset of the parent and subsidiary 300 campur 330. Kita ada goodwill tadi, goodwill 108. Current asset of parent dengan subsidiary kita campurkan 220 sama dengan 958. Okay. Equity and liabilities, ya, kita ada 500,000 ordinary share. Dan retained profit 312 yang kita baru calculate tadi. Capital reserve 8. Capital reserve ni tadi daripada 10,000 kali dengan 80%. Kemudian kita ada dan controlling interest 78,000. Macam mana dapat 78,000 tadi? 78,000 tadi kita dah calculate di atas, eh. Di atas tadi dan controlling interest ada dan controlling interest yang line paling bawah ni lah 78,000. Dan last sekali, liability kita adalah liability of the parent plus subsidiary, ya, 20 campur 40 sama dengan 60. Okey kelas, jadi ini adalah tajuk bonus, ya, tajuk bonus kita. Ada apa-apa soalan sebelum kita bincang tentang soalan sampel, ya? Jadi saya nak bagi soalan sampel final exam, sampel final exam untuk kita bincang. Sebab tajuk consolidated statement of financial position dah habis. Okey. Jadi ada apa-apa soalan nak tanya berkaitan dengan bonus? Ada tak apa-apa soalan nak tanya pasal bonus? Okey, tak ada nampaknya, ya. Jadi kita akan discuss soalan sample final exam. Jadi saya akan tunjukkan dulu soalan dia.
Okey, boleh nampak sampel ni. Sampel final exam ya. Sampel final exam. PR320 sampel 3 jam. Okey, kita tengok soalan 1. Jadi tajuk kita ni adalah soalan 1. Saya tak bagi lagi soalan ni dekat grup awak ya. Okey, nak bagi jap. Sekejap ya. Okeylah, lain dia tak apa-apa. Okey, jadi kita tengok soalan ni saja dulu. Nanti saya akan bagi soalan pada awak ya. Lain tak berapa cantik. Okey, so soalan dia adalah hot and spicy. Soalan hot and spicy. Hot Berhad acquired shares and debentures in Spicy. On 1st January 2019, below are the statement of financial position of Hot Berhad and Spicy Berhad as at 31st December 2020. Okey, jadi ni adalah first time kita buat soalan yang merangkumi semua topik lah. So, non-current asset ni. Dan harga ada asset, kita ada land. Masing-masing ya. Hot ada RM200,000. Spicy ada RM500,000. Building, carrying value. Carrying value ni maknanya selepas kita tolak dengan depreciation. Ya. RM400,000 dan RM750,000. Motor vehicle pun carrying value selepas tolak dengan depreciation. Hot RM80,000. Spicy RM180,000. Seterusnya. Investment in ordinary share. Ya, investment in ordinary share. Okey, 800,000 ordinary share sebanyak 1.2 juta. Ha, dia punya consideration transfer 1.2 juta. Dia beli 800,000 saham, dia bayar 1.2 juta. Kemudian 150,000 preference shares, ya. Dia bayar 150,000 dan 50,000 debentures dibayar sebanyak 50,000. Next. Current asset, inventories,
Inventories of the parent, 59,000. Inventories of the subsidiary, 30,000. Kemudian, trade receivable, 46 dan 30. Bills receivable, 25 dan 14. Kemudian kita ada loan to spicy. Apa makna loan to spicy? Maknanya Hot memberikan pinjaman kepada Spicy sebanyak 15,000 dan bank balance 11,000 di sini dan 17,000 di sini. Total asset masing-masing 2236 dan 1521. Issued and paid up capital ordinary share of Hot 1.2 juta, Spicy 1 juta, preference share Spicy 200,000. General reserve Hot 330,000, Spicy 80,000. Retained profit Hot 210,000, Spicy 95,000. Kemudian non-current liabilities, long term loan 278,000, 10% debentures 100,000, 8% debentures 100,000. Current liabilities, trade payable 50,000 and 15,000, bill payable 58,000 and 10,000, debenture interest payable 10,000 and 8,000, kemudian loan from Hot Berhad. Ya, tadi loan ke atas tu, loan dia nilai dia berapa? 15,000. Tapi dekat bawah ni nilai dia cuma 13,000. Ya, jadi kenapa ada beza ni? Bezanya ialah sebab dia dah bayar tapi duit tak sampai lagi. Ya, jadi kat situ ada cash in transit. Additional information, at the date of acquisition, the following balances were obtained from the books of Spicy Berhad. General reserve ada 40,000. Retained profit negatif. Retained profit negatif sebanyak 5,000. Pada tarikh acquisition tu, dia ada loss sebanyak 5,000. At the date of acquisition, all the assets of Spicy were revalued. The land was revalued to 600,000. Land tadi asalnya berapa? Land asalnya berapa kat atas tu? Land kita tadi asalnya adalah 500,000. Kita ambil yang Spicy asalnya 500,000, dia revalue kepada berapa ribu? Revalue kepada 600,000. Building pula dan motor vehicle, okay, revalue to 850,000 and 180,000 respectively. Okay, jadi building tadi nilai building 750, nilai motor vehicle 180. Kemudian dia revalue. The building and motor vehicle were revalued to 850,000 and 180,000. Spicy Berhad, however, did not make any adjustment in its books to show the new value of the asset. Jadi walaupun dah revalue tu asset tu, tapi dia tak tunjukkan, dia tak catat lagi ataupun dia tak ubah lagi dalam buku dia. Okay, seterusnya, the remaining useful life of the building on 1st January 2020 was 16 years and the motor vehicle are depreciated at 10% per annum by using reducing balance method. Number three, half of Spicy Berhad inventory were goods purchased from Hot, which was invoice at cost plus 20%. Separuh daripada barang yang ada dalam Spicy inventory dibeli daripada Hot. Kemudian Hot ni pula, dia bila dia jual barang, dia ada keuntungan sebanyak 20% on cost. At the end of the year, this amount is still unpaid. Jadi, amount yang dia beli daripada Hot tadi belum lagi dibayar. Seterusnya, bill payable of Spicy. Bill payable of Spicy for 8,000 were drawn in favor of Hot Berhad.
and Hot Berhad has discounted 25% of the bill. Okay. Jadi mungkin saya pernah explain masa kita belajar tentang discounted ni. Discounted ni bukan bermakna dia bagi diskaun. Yeah, tetapi maknanya dijual. Dijual 25% daripada bil tu kepada pihak ketiga. Discounted tidak bermakna kita memberi diskaun, bukan. Tetapi sebenarnya dijual. At the end of the year, the directors of Spicy Berhad decided to declare 10% dividend for preference share. Ya, kena declare 10% 10% dividend untuk preference share. Nombor 6, Hot Berhad has not taken credit for its debenture interest from Spicy. Spicy dah kira interest, ya, tetapi Hot belum kira lagi untuk masuk dalam account dia. Nombor 7, the directors of Spicy Berhad have declared bonus issue of one ordinary share for every 100 share held using the balance available in general reserve. Jadi biarkan issue bonus yang sebanyak 1 unit untuk setiap 100. The non-controlling interest is measured at the proportion of fair value of net asset of Spicy Berhad on the date of acquisition. And goodwill on consolidation, if any, is impaired by 10%. So inilah requirement dia, ada 9 requirement. Okay. 9 requirement dia, maknanya semua topik, semua subtopik yang kita belajar tu adalah dalam soalan ni. Okay, so apa yang kita perlu kena buat? Determine the consolidated statement of financial position. Itulah soalannya. Ambil 30 markah. Ya, 30 markah. Okay, saya cuba bagi semula soalan pada awak.
Okay, ya, so kita teruskan dengan discussion on the answer ya. Jadi saya bagi apa tu? Bagi soalan tu dia masih lagi berpusing-pusing. Dia belum masuk lagi saya rasa. Okay, kita cuba tengok jawapan dia. Okey, so ini adalah jawapan dia. Okey, jadi kita pelan-pelan kita cuba buat jawapan ni secara berhati-hati. Ya. Yang pertama, kita nak calculate goodwill. Ya, jadi kita nak calculate goodwill untuk dapatkan goodwill. So, kita kena letak kat sini goodwill lah. Okey, so macam mana caranya kita nak calculate goodwill? Kita kena compare consideration transferred dengan fair value of net asset. Okay, consideration transferred sebanyak 1.2 juta. Yeah. 1.2 juta daripada soalan tadi. Dah dapat ke belum soalan? Dah dapat ya? Yeah? Jadi siapa yang boleh buka dua device? Okay, cuba boleh tengok soalan tu. Soalan, dalam soalan tu kita ada cost of investment ya. Yeah? Kita acquire sebanyak 800,000 daripada 1 juta. Ha, jadi sebelum kita jawab ni sebenarnya kita lebih baiklah kita, kalau kita boleh analyse ni ya. Ha, jadi kita analyse sikit. Kita analyse sikit. Analyse ya. Analysis. Analysis ya. Okay, so kita tengok parent punya percentage. Percentage of holding. Holding sama dengan 800,000 bagi dengan 1 juta. Ya, sama dengan 80%. Dapat ya 80% tu. Dan NCI kita sama dengan 100 tolak 80, ya. Dapatlah kita sebanyak 20% NCI. Okey, yang pertama. Yang keduanya kita boleh teruskanlah terus dengan ni. Okey, apakah aset-aset yang kita ada? Apakah fair value of net asset yang kita ada? Ya, yeah? Fair value of net asset yang kita ada tu kita kena kiralah nanti sekejap lagi ada calculation dia. Okey. So sekarang ni kita nak calculate goodwill. Ya, yeah? Kita nak calculate goodwill. Okay, kita compare consideration transfer kita. Amount dia 1.2 million. Saya harap semua jumpa 1.2 million ni. Okay. Kemudian, ini step 1 eh. Step 1 ni. 100. Okay, step 1 ni. Saya letak kat sini S1. Step 1. Okay. Step 2, kita nak calculate fair value of net asset kat sini step 2. S. Step 2. Kita dapatkan net asset ni, fair value net asset daripada soalan ni. Daripada soalan kita dapat tahu bahawa ordinary share capital of the subsidiary Spicy ni dia ada 1 juta saham. 1 juta saham yang asal. Tetapi dia issue bonus juga sebanyak 10. Jadi untuk kat sini kita catatkan bonus dia sebanyak 10. 1 juta campur 10,000 sama dengan 1 juta 10,000. Ya, 1 juta 10,000. Okey. Kemudian, ya, kemudian ya, kita punya general reserve. General reserve
ada RM40,000 pada tarikh acquisition tu, ada RM40,000. Dan RM10,000 daripada general reserve digunakan untuk issue bonus. Jadi RM40,000 dah terkuranglah sebanyak RM10,000. Ya, general reserve asalnya RM40,000, RM10,000 digunakan untuk bonus, tolak RM10,000. Tinggallah RM30,000. Ya, tinggallah sebanyak RM30,000. Kemudian ya, kemudian kita punya profit tu adalah loss sebanyak RM5,000. Kita ada loss sebanyak RM5,000. Dan RM5,000 ni nanti kita akan campur dengan adalah ya, revaluation reserve yang deficit. Kita akan tengok nanti. Kemudian untuk land, untuk land tadi ada ARR sebanyak RM100,000 ya untuk land. Manakala untuk motor vehicle. Untuk motor vehicle kita kena tengok. Motor vehicle ni dia ada revaluation deficit, yang mana bila revaluation deficit ni dia menyebabkan pengurangan dalam kita punya profit. Jadi kita tengok dulu calculation untuk kita dapatkan revaluation. Ya. Untuk kita dapatkan revaluation deficit. Sekejap ya. Okey, ini working. Working untuk kita tengok revaluation. Ya, yeah, revaluation. Okey, mula-mula kita nak tengok revaluation of land. Land tadi pada tarikh 31 Disember. Okey, acquisition berlaku pada 1 Januari 2019. Okey. Fair value of land pada 1 Januari 2019 adalah RM600,000. Okey, RM600,000. Kemudian dia punya carrying value pada tarikh yang sama adalah RM500,000. Okay. Dan land ni adalah non-depreciable asset. So apa yang kita boleh katakan? Carrying value RM500,000, fair value RM600,000. Maka adalah dekat situ ARR. Yeah. Surplus on revaluation sebanyak RM100,000. Yeah. Surplus on revaluation sebanyak RM100,000. Jadi kalaulah nilai dia pada 1 Januari 2019 pun RM600,000, okey, kemudian carrying amount dia adalah RM500,000, maka pada tarikh 31 Disember 2020 iaitu tarikh statement of financial position, dia punya carrying value RM500,000 ni kita compare dengan fair value RM600,000. Jadi tetap kekal dia punya asset revaluation reserve dia sebanyak RM100,000. Ya, asset revaluation reserve ni kita compare pada tarikh acquisition, bukan kita compare pada tarikh hari ini 31/12/2020. Okey. So settle untuk land. So settle untuk land kita ada ARR sebanyak RM100,000. Macam mana pula dengan building? Macam mana pula dengan building? Building ni pada 1 Januari 2019 dia punya fair value adalah RM850,000. Kita nak tahu berapakah carrying value pada 1 hari bulan Januari 2019, iaitu tarikh yang sama. Okey, jadi kita kena calculate backward untuk building ni. Sebab apa? Sebab kita tengok carrying value pada 31 Disember RM750,000. Eh, RM750,000 dan depreciation dia adalah berapa persen tadi eh? Depreciation sekejap. Depreciation on building. Okay, building dia ada remaining useful life. Eh? Building. Building. The remaining useful life of building pada 1 Januari 2020 adalah 16 tahun. Ya. Yeah? Pada 1 Januari 2020 dia punya remaining useful life adalah 16 tahun. Okey. 1 Januari 2020. Kalau 1 Januari 2020 tu dia punya remaining useful life dia 16 tahun. Ya, yeah. Remaining life dia 16 tahun, maka berapakah nilai depreciation? Eh, berapakah nilai depreciation? Jadi kita tengok pada 31 Januari 2020, okey, RM750,000. Okey, kemudian carrying value dia
Okay, carrying value pada tarikh 31 Disember 2019 ataupun 1 Januari 2020. Tarikh yang sama sebenarnya. 31 Disember 2019 dengan 1 Januari 2020. Dia punya value adalah RM800,000. Ya. Yeah. Macam ni kita dapat RM800,000. Okey. RM800,000 bagi dengan 16 sama dengan RM50,000 depreciation dia setahun. Ya, yeah. Depreciation setahun adalah sebanyak RM50,000. Ya. Yeah. Jadi pada tarikh 1 Januari 2020 ya, 1 Januari 2020 ataupun 31 Disember 2020 EP value adalah RM750,000. Okey. Kemudian untuk dapatkan 1 Januari 2020 ya, dapatkan 1 Januari 2020 kita kena campur balik RM50,000 iaitu depreciation for the year. So carrying value pada 31 Disember 2019 ataupun 1 Januari 2020 adalah RM800,000. Ya. Kemudian kita campur lagi untuk 1 Januari 2019 RM50,000. So carrying value pada 1 hari bulan Januari 2019 adalah RM850,000. Jadi untuk building ni sebenarnya dia tak ada revaluation sebab carrying amount dia sama dengan fair value sebanyak RM850,000. Okey. Manakala motor vehicle pula motor vehicle pada tarikh 1 hari bulan 1 2019 dia punya fair value adalah RM180,000. Kita nak kena check berapakah dia punya carrying value. Okey, berapa dia punya carrying value. Jadi carrying value pada tarikh 1/1/2019 kita tak tahu. Yang kita tahu adalah carrying value pada 31 Disember 2020 iaitu RM180,000. Jadi yang ni dia menggunakan reducing balance method. Ya, dia menggunakan reducing balance method. Jadi untuk dapatkan value pada 31 Disember 2019 ya, sedangkan yang kita tahu pada 31 Disember 2020 jadi kita kena calculate backward. Ya, kita kena calculate backward. Jadi apa yang ada pada 31 Disember 2020 ni adalah merupakan 90% daripada apa yang ada pada tahun sebelumnya. So, untuk calculate amount of carrying amount untuk tahun sebelumnya, kita kena buat macam ni. 100 bagi 90 kali 180. 100 bagi 90 kali 180, kita dapatlah 200. Okay. Jadi pada 31 Disember 2019, kita punya carrying amount adalah RM200,000. Kemudian kita compare dengan carrying amount 31 Disember RM180,000. Jadi depreciation for the year adalah RM20,000. Yeah, depreciation for the year adalah RM20,000. Okey. Kemudian kita nak tahu pula berapakah dia punya carrying amount pada 1/1/2019. Setahun sebelum tu. Jadi kita kena tengok 100 bagi 90 kali 200. Tadi 100 bagi 90 kali 180. Sekarang ni 100 bagi 90 kali 200. Sama dengan 222.222 ataupun 222,222. Okey. Jadi berapakah bezanya? 200,000 dengan 222,000, 222. Bezanya adalah depreciation sebanyak 22,222. Okey. Jadi ini adalah dia punya carrying amount dan juga depreciation based on old value. Based on old value. Jadi sekarang ni, dia punya carrying amount pada 1 Januari 2019 adalah 222,222. Sedangkan fair value adalah 180,000. Maka daripada sini kita dapat tahu bahawa okay, ARR kita adalah negatif sebanyak 42,222. Dan ARR negatif ni dia kena bawa masuk dalam SOPL lah. Sebab ini adalah revaluation yang pertama. So kita masuk dalam SOPL. SOPL kita masuk 42,222. Okay, ini yang pertama. Yang pertama adalah dia punya ARR ataupun revaluation deposit.
Perkara yang kedua adalah perbezaan dari segi depreciation. Perbezaan dari segi depreciation. Depreciation over provided ataupun under provided. Okay, kita tengok ya. Fair value tadi RM180,000. Jadi dengan RM180,000, berapakah depreciation dia? Depreciation dia kalau RM180,000 ni depreciation untuk tahun pertama adalah RM18,000. So RM180,000 tolak 18 sama dengan RM162. Untuk tahun yang kedua, berapakah depreciation? RM162 kali dengan 10% sama dengan RM16,200. Jadi kita punya carrying amount based on fair value adalah RM148,800. Okey, tak habis lagi. Kita compare depreciation based on old value RM20,000, depreciation based on new value RM16,200. Jadi depreciation dia adalah over provided sebanyak RM3,800. Okey, di sini untuk tahun yang kedua, untuk tahun yang pertama depreciation dia over provided sebanyak RM4,222. Sebab apa? Sebab berbeza RM22,222 dengan RM18,000. RM4,222. Okey. Jadi yang ni nampak macam banyak jalan kerja sikit. Nanti saya akan bagi jawapan ni selepas daripada kelas kita nanti. Saya akan bagi jawapan ni supaya awak boleh melihat semula. Yeah. Okey. So selepas kita dapat jawapan tadi ARR 100 dan apa namanya, defisit sebanyak 42,222 ni, kita bawa lah angka ni ke atas untuk kita masukkan dalam kita punya calculation of goodwill. Kita belum dapat goodwill tadi. Kita calculate goodwill kita. Okay, kita calculate goodwill kita di sini. Okay, jadi okay, retained profit sekarang ni asalnya ada loss sebanyak RM5,000 campur dengan revaluation deficit 42,222 sama dengan 47,222. Itulah retained profit kita. Walaupun ada markah banyak tapi dia punya calculation tu lebih sikit lah. Jadi kita punya fair value of net asset terdiri daripada ordinary share capital RM1,010,000, general reserve RM30,000, retained profit RM47,222 dan kita ada ARR sebanyak RM100,000. Okay. Jadi kita punya fair value of net asset RM1,092,778. Daripada RM1,092,778, kita kena calculate pula non-controlling interest kita 20% kali dengan RM1,092,778, kita dapat RM218,556. Okay, so RM1,200,000 campur RM218,556. Okey, yang ni adalah step 3. Saya tulis step 3. Dan kita dapat RM1,418,556. Okey, yang ni kita akan compare dengan RM1,092,778. So kita dapatlah goodwill sebanyak RM325,778. RM325,778. Kemudian daripada RM325,778, goodwill tadi ada impairment sebanyak 10%. So kita tolaklah RM32,578. Jadi baki goodwill selepas impairment adalah RM293,200. Okey. Itu calculation of goodwill. Kemudian kita letakkan 3 kolom di belakang ni untuk kita catat terus kita punya pergerakan dalam group retained profit dan juga non-controlling interest. Okay, so kita pergi tengok dekat sini. Non-controlling interest kita dah calculate tadi RM218,556 masuk dalam kolom dia. RM218,556. Kemudian kita ada impairment of goodwill masuk dalam group retained profit. Kita tolak RM32,578. Okay. Seterusnya, tadi kita ada preference share capital. Preference share capital, bagi preference share capital yang tidak diambil alih oleh parent. Jadi parent tadi, subsidiary ada berapa banyak preference share capital tadi.
preference share capital of subsidiary ada preference share capital of subsidiary ada 200,000. Okey. Tetapi yang dibeli oleh parent hanyalah 150,000 saja. Jadi ada baki 50,000 yang itu adalah dimiliki oleh non-controlling interest. Jadi kita masukkan kat situ ya, yeah, 200 tolak 150 dapatlah 500. 500,000 masuk dalam account non-controlling interest. Okey, sekarang ni kita nak start pula, kita nak analyze retained profit of S. Okey. So retained profit of S tadi, retained profit of S daripada soalan, retained profit of S 95,000. Ya, 95,000. Kemudian disebabkan dia punya on the date of acquisition dia tak ada profit tapi dia ada loss. Kalau profit kita tolak, kalau loss kita campur. Jadi kita ada pre acquisition loss, kita campurlah 5,000. Ya, kita campur 5,000 pre acquisition loss. Ya, pre acquisition loss 5,000. Kemudian kita ada over provided depreciation untuk motor vehicle. Ya, over provided depreciation untuk motor vehicle ni sebanyak 8022. Ya, 8022 sebab acquisition dah berlaku 2 tahun. Kemudian dalam schedule tadi kita kira ya. Ya, kita kira untuk tahun yang pertama ada lebihan depreciation. Untuk tahun kedua pun ada lebihan depreciation. Tengok semula di bawah, lebihan depreciation. Okey, untuk tahun pertama 4222. Ya, yeah. Untuk tahun yang kedua 3800. 4222 campur 3800 ya. Eh. Jadi kita dapat kat situ dia jadi 8000 lebih lah ya. Eh. 8022. Okey, 8022 itu kita punya lebihan depreciation yang kita panggil over provided depreciation untuk motor vehicle. Okay, 8022. Jadi kita punya retained profit of S 95,000 campur dengan pre-acquisition loss 5,000, okay, campur dengan apa ni, over provided depreciation motor vehicle, dan kita tolak dengan preference dividend. Jadi dia ada bayar preference dividend juga eh. Okay, preference dividend ni dibayar oleh subsidiary sebanyak 20,000. Okey, jadi daripada banyak-banyak tu 95 campur 5 campur 8022. Okey, tolak 20,000, bakinya adalah 88,022. Daripada 88,022, okey, berapa persen akan pergi kepada group dan berapa persen akan pergi kepada non-controlling interest. Okay, daripada soalan tadi, okey. Parent acquire sebanyak 80%. Jadi 88,022 tadi kita agihkan 80% kepada group retained profit sama dengan 70,418, dan 20% kita akan agihkan kepada non-controlling interest sebanyak 17,064. Seterusnya kita pergi kepada retained profit of H. Kita pergi pada retained profit of H pula. Ya, yes, sebanyak 210,000 daripada soalan. Ya, yeah, daripada soalan 210,000. Kemudian kita ada unrealized profit on inventory. Okey. Jadi kalau kita tengok balik daripada soalan, unrealized profit on inventory, okey, macam mana kita dapat unrealized profit on inventory? Dalam soalan tadi dia kata apa? Half of spicy, half of spicy inventory were goods purchased from Hot Berhad. Jadi 50% daripada goods yang ada dalam dalam spicy dibeli daripada Hot. Jadi kita tengok berapa banyak goods dalam spicy. Inventory of spicy ini semua sekali ada sebanyak 30,000. Daripada 30,000 ni, 50% dibeli daripada Hot.
50% dibeli daripada Hot. Kemudian Hot ni mengambil keuntungan daripada dia punya jualan sebanyak cost plus 20%. Jadi daripada situ kita kena calculate lah berapa banyak dia punya unrealized profit, iaitu 30% kali dengan 50%, sorry, 30,000 kali dengan 50% kali dengan 20/120. Nah, dapatlah sebanyak 2,500. Ya, jadi saya boleh tunjuklah kat sini, ya. 30,000 ribu kali dengan 50%. Sebab dia kata 50% daripada inventory. Ya, lepas tu kali dengan 20 bagi 120. Cubalah calculate eh. Boleh dapat ke tidak eh. 15 kali 20 bagi 120. Dapat eh 2,500. Kemudian preferred dividend receivable. Eh, preferred dividend receivable. Tadi kan dekat atas ni spicy, eh, spicy dia ada declare dividend sebanyak 20,000. Kemudian parent ni dia ada 75% daripada preference share of subsidiary. Jadi bila declare 20,000 ni, 15,000 akan masuk dalam retain profit of H. Ya, 15,000. Sebab tu H kat sini dia ditambah sebanyak 15,000 dividend receivable daripada preference share. Okey. Kemudian pada masa yang sama, okey, pada masa yang sama subsidiary ni juga ada dia dah kira dia punya interest, eh, dah kira dia punya interest, debenture interest dalam dia punya account, dia dah tunjukkan interest. Jadi sebahagian daripada interest tadi akan diterima oleh H. Akan diterima oleh H. Berapa banyak yang H akan terima daripada interest dia? Kita tengok ya. Ha, tadi okey, H acquire sebanyak 50,000 preference share. Sorry, 50,000 debenture. Kemudian dia dah ada berapa banyak debenture interest payable? Debenture interest payable sebanyak 8,000. 8,000 eh. Total debenture ada berapa? Total debenture 100,000. Eh, 100,000. 100,000 dia declare debenture interest sebanyak 8,000. Jadi kalau dia, kalau parent ni dia invest dalam 50,000, maknanya dia separuh daripada tu. Eh, separuh daripada 8,000 adalah debenture interest yang dibayar kepada parent. So parent dapat 4,000. Ya, dia dapat 4,000 daripada total debenture interest daripada subsidiary. Okey. So retained profit of H 210,000 tolak dengan unrealized profit of inventory 2,500 campur dengan preferred dividend receivable from subsidiary 15,000 campur debenture interest receivable 4,000. So baki profit dalam H punya retained profit adalah 226,500. Okey, 226,500. Okey, seterusnya kita ada group, okey, general reserve of H. General reserve of H ni daripada soalan sebanyak 330,000. Kemudian general reserve of H daripada soalan dia ada 80,000. Ada 80,000 ya. Tetapi general reserve yang lama dia ada 40,000. Jadi 80,000 tolak 40,000. Bakinya adalah 40,000. Tapi kita kena ingat dari 40,000 telah digunakan sebahagiannya untuk isu bonus. Tapi general reserve pada tarikh itu memanglah 40,000. Jadi 80,000 tolak 40,000 sama dengan 40,000. So 40,000 general reserve yang baru ni kita kena agihkan kepada group dan juga kepada land controlling interest. Okey. Jadi untuk group 80% kali dengan
40,000 sama dengan 32,000 dan untuk NCI 20% kali dengan 40,000 sama dengan 8,000. Selepas kita campur dan tolak semua sekali itu, kita dapati kita punya group retained profit 264,340. Okey. Kemudian general reserve 362,000 dan non-controlling interest adalah 294,160. Okey, nanti saya bagi jawapan ni kepada awak supaya awak dapat okey, tengok balik jawapan. Okey, seterusnya kita nak kena settlekan statement of financial position. Statement of financial position. Jadi untuk statement of financial position, kita bermula dengan non current asset ya. Non current asset land tadi. Jadi land of the parent 200, land of the subsidiary 500. Tetapi ada ARR tadi. ARR on land sebanyak 100. So land sekarang adalah 800,000. Macam mana pula dengan building? Building, okay, building tadi adalah parent 400. Ya, yeah, parent 400. Dan subsidiary 750. Subsidiary 750 sebab tak ada ARR tadi kan, ARR kosong. So 400 campur 750 sama dengan 1150. Motor vehicle, motor vehicle ni ada banyak calculation tadi. Parent 80, subsidiary 180. Tetapi kita kena tolak dengan apa dia? Revaluation deficit sebanyak 40,000 ya, yeah, 222. 40,222. So kita kemudian kita ada over kita ada apa namanya? Over provided depreciation. Ya. Yeah? Over provided depreciation sebanyak 8,022. So menjadikan motor vehicle kita total dia adalah 225,800. Dan goodwill akan kekal selepas kita tolak dengan impairment 20% ataupun 10%, 293,200. Ya, yeah, goodwill tadi impact sebanyak goodwill impact sebanyak 10%, ya, yeah, goodwill impact sebanyak 10%. Okey, kita teruskan lagi dengan current asset, ya, yeah, current asset. So current asset kita ada inventory of the parent 59, inventory of the subsidiary 30. Kita tolak dengan unrealized profit on inventory sebanyak 2.5 ataupun 2,500. Trade receivable, okay, trade receivable ni dia ada intercompany balance. Ya, macam mana kita dapat intercompany balance? Dia kata tadi 50% daripada inventory of S datangnya daripada H. Dan S belum bayar lagi. So berapa banyak amount dia? Amount dia adalah 50% kali dengan 30,000. Jadi kita dapatlah 15,000. Manakala bill receivable pula, bill receivable parent 25, subsidiary 14. Ya, yeah, parent 25, subsidiary 14. Okey, manakala yang 6 ni pula apa? Yang 6 ni adalah intercompany, ya, yeah, intercompany. Kita tengok tadi mula-mula bill receivable tu dia kata separuh daripada bill receivable. Kita tengok bill receivable, eh, sorry, bill payable, eh. Kita tengok bill payable ada bill payable ada 10. Bill payable of S ada 10. Kemudian dia dah discountkan sebanyak 4,000. Ya, yeah, discountkan sebanyak 4,000 tu bukanlah dia bagi diskaun, ya. Eh. Diskaun 4,000 tu maknanya dia apa dia? Dia jual, ya, eh, dia jual sebanyak 4,000. Ya. Yeah. Bill payable of Spicy of 8,000 were drawn in favor of Hot Berhad and Hot Berhad had discounted 25% of the bill. Okey. Jadi daripada total 10,000 tu 8,000, ya, 8,000 adalah intercompany. 8,000 intercompany, kemudian 25% daripada 8,000 telah dijual. 25% daripada 8,000 telah dijual. Bakinya adalah
8,000 tolak 2,000 sama dengan 6,000. Itu yang kita dapat 8,000, kita dapat 6,000. Kita tolak 6,000 tu, ya. Bill payable tolak 6,000, bill receivable pun tolak 6,000 sebab itu intercompany. Okay, loan to Spicy tadi ada, asalnya ada 15 kan? 15. Okay, kemudian kita tolak dengan 15, kita tolak dengan 13. Kemudian kita tolak dengan 2. Okay, 15 tolak 13 ni untuk nak samakan dengan bawah, eh. Loan from Hot. Loan from Hot ni ada 13. Jadi 15 tolak 13. Yang 2 ni adalah cash in transit. So 15 tolak 13 tolak 2. Okay. Manakala bank kita adalah kekal bank 11 sampai 17 cash in transit 2 ni tadi. Cash in transit ada 2. So total asset kita 2679500. Jadi kita teruskan dengan ordinary share capital. Ordinary share capital adalah ordinary share capital of the parent only. Okay. Jadi ordinary share capital ni asalnya adalah 1,200. Okay. 1,200 campur. Campur 10. Tapi kita bila kita eliminate, kita akan tolak dengan 1,010. Okay. Ordinary share capital adalah ordinary share capital of parent only. 1,200. General reserve, retained profit dan controlled interest tadi kita dah dapat amount ni semua daripada analysis of financial statement. Jadi kita tak perlu nak calculate semula. Kemudian non-current liabilities, long term loan tidak ada apa-apa perubahan. Debentures of parent tak ada perubahan. Debentures of subsidiary, yes, ada perubahan. Iaitu 100 tolak 50. Kenapa tolak 50? Sebab 50 daripada debenture dimiliki oleh parent. Seterusnya, current liability. Current liability, kita ada trade payable. Kita ada trade payable. 50 parent, 15 subsidiary. Tolak 15. 15 tadi adalah 15 yang datangnya daripada parent. Ya, yang datangnya daripada parent tadi. Semua sekali lah rupanya, ya. Semua sekali, 15 tadi adalah yang datang daripada parent. Kemudian bill payable, 58 campur 10 tolak 6. Debenture interest payable, 10 campur 8. Parent campur subsidiary tolak 4. 4 ni adalah debenture interest yang dibayar kepada parent. Dan last sekali, preference dividend, 10 tolak 5. 10 ni adalah total preference dividend of subsidiary tolak 5 yang dibayar kepada parent. Okay. Jadi untuk itu kita dah dapatlah dia punya, okay, semua jawapan. Dan total asset tadi adalah 2679500. Begitu juga dengan total equity and liability, 2679500. Okay kelas. Jadi itulah dia untuk jawapan kita. Jadi kebetulan soalan ni memang sebenarnya contoh ni agak susah lah, ya. Agak susah sikit. Contohnya agak susah sikit berbanding dengan soalan yang contoh soalan semester lepas semualah. Tak berapa susah lah berbanding dengan soalan ni. Jadi saya akan bagi dulu nanti jawapan ini kepada awak, dan pada hari pada hari kelas yang akan datang ni, pada hari Rabu, pada hari Rabu kita akan discuss satu lagi soalan lah, kita akan discuss satu lagi soalan. Okey kelas, ada apa-apa soalan nak tanya? Boleh ikut tak ni? Kita discuss soalan ni, boleh faham tak? Boleh sikit-sikit, sir. Sikit-sikit? Sikit dulu banyak? Berapa persen? 10. Susah sikit soalan ni, ya. Macam tu lah. Memang soalan dia susah sikit ni. Okay, tapi saya akan bagi jawapan ni pada awak sekejap, ya. Saya copy jawapan ni. Saya copy jawapan.
dan bagi dekat awak lah. Tengok balik soalan, tengok jawapan, ya. Yeah. InsyaAllah pada hari Rabu nanti saya bagi soalan senang sikit lah. Pertama ni memang susah lah soalan ni, soalan agak susah jugalah. Tapi hari tu saya tunggu, tak ada siapa pun hantar jawapan ni pada hari Rabu lepas. Mungkin awak segan nak hantar, tapi patutnya jangan segan lah kan. Saya minta awak masuk dalam WhatsApp group kan, siapa yang dah siap hari tu. Adakah yang dah siap discussion hari Rabu tu? Okey, jawapan ni nanti saya akan bagi pada awak. Ada apa soalan? Tak ada, sir. Ada? Tak ada. So, nanti bila saya bagi ni awak cuba semula, ya? InsyaAllah, sir. Okey. InsyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Okey, jap ya. Saya save. Okey. Question one. Sample. Saya akan masukkan dalam okay, saya dah bagi jawapan tu dekat awak punya WhatsApp group. So hopefully awak akan ulang kaji balik dan akan bertanyalah apa-apa soalan yang perlu ditanya. Okay, masa sebenarnya banyak lagi ni. Okay, tapi sebab soalan dia panjang, tak boleh nak discuss soalan separuh-separuh eh. Kita kena discuss soalan tu sepenuhnya. Okay, jadi kalau saya rasa kalau tak ada apa-apa soalan lagi, kita boleh bersurai lah awal sikit hari ni. Baru pukul 11.40, 1. Tak ada soalan eh? Adakah siapa nak tayangkan? Adakah siapa nak tayangkan jawapan minggu lepas hari Rabu? Nak tunjuk kat sini? Ada? Ada siapa-siapa nak tunjuk jawapan? Syukri dah siap? Minggu lepas punya, siap tak? Separuh je. Tak tersalah. Eh tak apa, tak salah pun. Cuba tunjuk jawapan kat sini. Tak ada. Nanti saya bagi je. Tunjuk lah dekat grup. Nanti tunjuk kat grup. Yang lain ada buat tak? Lain-lain ada buat tak? Senyap aja. Okeylah. Ya. Yeah. So kita akhiri dulu kelas kita. Macam saya sebutkan soalan ni 30 markah, saya nak awak dapat 30 lah kalau boleh Jadi kena usaha sungguh-sungguh lah untuk memahami tajuk ni. Okey, kita sudahi kelas kita pada hari ini dengan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Okay, welcome. Thank you, sir.